Ada orang nak dengar kau jerit. Kau jerit lah ya, eh, kau nak main. Kau apa dia pijat lepas baca aku? Eh, aku apa ni dah. Apa kau nak apa ni? Kau bagi tu orang. Nak as no? Bagaimana? Tak, Aina tak nampak. Aina tak nak pergi sekolahlah esok, Mak. Aina takut. Aina, mana boleh macam tu? Aina pergi sajalah sekolah. Ha, nanti besok, Abang Aina tunggu kat situ. Ha, nah, besok Abang tunggu awal sikit. Hmm? Abang nak tengok datang lagi ke tak penyamun yang tak sekolah tu. Eh, nasib baiklah tak jadi apa-apa, Kak Aina. Kalau tidak, tak tahulah Mak nak cakap apa. Tapi syukurlah Aina lah selamat ya? Tapi ya. lain kali Aina kena lebih berhati-hati tau ha? Yelah mak mana tak ada orang jahat Kek kawan kita ni Bahaya ada di mana-mana. Ia tidak mengenal tempat, masa ataupun umur sekiranya ia mahu menimpa seseorang. Terdapat dua tempat di mana bahaya boleh mengancam, iaitu di luar dan juga dalam rumah. Sama ada bahaya itu datangnya tak diduga ataupun kita sendiri yang mengundang kehadirannya. Menjaga keselamatan adalah amat penting jika kita berada di luar rumah. Ini bagi mengelakkan sebarang kemalangan berlaku. Contohnya, seperti diugut, dirompak, diculik, dipukul, diragut dan banyak lagi. Semua kejadian ini memang bukan yang kita jangkakan kerana ia melibatkan orang luar sebagai penyerang. Malah kejadian seperti ini boleh mengakibatkan kesan yang lebih teruk. Kemungkinan diri kita akan cedera adalah sangat tinggi. Selalunya si penyerang akan bertindak lebih agresif jika mereka rasa diri mereka terancam. Ada setengah di kalangan mangsa yang berani untuk bertindak mempertahankan diri. Dalam cubaan itu ada mangsa yang berjaya dan ramai pula yang menerima nasib sebaliknya. Tapi bagaimana pula jika kemalangan berlaku disebabkan kecuaian kita sendiri? Biasanya ia terjadi di rumah kerana kita sering menganggap perkara yang remeh-temeh tidak penting sama sekali. Sebenarnya itulah punca bagaimana kemalangan di dalam rumah boleh terjadi tanpa kita sedari sama ada diri kita atau anggota keluarga yang akan menerima padahnya kemalangan itu termasuklah terkena air panas kerana kedudukannya yang tidak sesuai tercucuk benda tajam seperti pisau gunting atau garfu yang diletakkan merata-rata tempat tergelincir kerana terdapat bahan licin yang tertumpah atau jatuh seperti minyak masak air dan sabun keracunan makanan kerana makanan yang telah tamat tempoh dan disimpan dalam tempoh yang lama atau mungkin kecuaian kita menyebabkan binatang berbisa seperti ular, lipan, kala jengking dan sebagainya masuk ke dalam rumah mencari mangsa. Keadaan ini benar-benar pernah terjadi dan kita sudah tahu apa kesannya jika ia tidak dicegah dari awal. Sebagai orang dewasa dan boleh berfikir, sepatutnya para pelajar dapat mengelakkan kemalangan begini terjadi pada diri sendiri ataupun anggota keluarga. Jika kita tidak peka dengan persekitaran dan tidak mengambil berat terhadap perkara ini, kita sebenarnya telah meletakkan keselamatan kita dan juga keluarga dalam bahaya. Jadi, jangan memandang ringan perkara ini dan ambillah tindakan yang sewajarnya agar kita betul-betul dapat memastikan keselamatan keluarga kita terjamin. nampak tak penyambut tu? Hmm, tak ada pun Mana rasa dia orang pun takut atas lagi Takut kita can Dapat laporan hmm, Abang pun datang awal juga tadi 15 minit sebelum anda keluar Tengok juga kalau ada yang mencurigakan Kalau ada dah lama abang belasah dia Ada ke budak sekolah nak main ugut dengan pisau Apa dia ingat pisau ni apa? Main-main ke? Hmm. Oh, dah abang Ramai sekali ni Mana ada diorang belas kasihan Dia nak bunuh pun boleh Dahlah yang penting ada abang Selamat. Eh. Mengelakkan serta berwaspada daripada kemalangan dan bahaya sama ada di dalam maupun di luar rumah adalah sikap yang baik. Namun sikap berhati-hati saja tidak memadai tanpa sebarang tindakan. Apa yang boleh kita lakukan agar dapat mengelak bahaya daripada menimpa kita atau ahli keluarga jika berada di luar rumah? Jangan biarkan diri atau keluarga anda menjadi perhatian orang lain dengan menunjukkan barang berharga kepada awam seperti barang kemas, telefon bimbit, wang dan sebagainya. Sentiasa membawa peralatan yang mampu melemahkan penyerang seperti semburan pemedih mata, payung yang boleh dijadikan senjata, pisau kecil wisel untuk menarik perhatian orang supaya datang membantu. Sentiasa berjalan dalam kumpulan ramai dan elak dari berjalan di tempat sunyi serta mencurigakan. Mengingati talian kecemasan yang patut dihubungi sekiranya anda berasa diri dalam bahaya seperti polis, ambulans, bomba dan sebagainya. Mempelajari seni mempertahankan diri seperti silat, taekwondo, silambam dan banyak lagi bagi yang berkemampuan. Demikian adalah beberapa teknik yang perlu kita ikuti agar kita mampu melindungi diri dan keluarga sekiranya kita diancam di luar kediaman. Apa yang perlu kita lakukan bagi mengelak kemalangan di dalam rumah berlaku? Jauhkan atau letak barang panas seperti ceret, kuali, periuk di tempat yang sesuai dan tidak boleh dicapai oleh kanak-kanak. Simpan barang-barang tajam seperti pisau, garpu, gunting di tempat yang tinggi atau di dalam laci. Selepas menggunakannya, pastikan dikembalikan ke tempat yang sepatutnya. Mencuci dan membersihkan jika terdapat kotoran yang boleh menyebabkan orang lain jatuh seperti minyak masak yang tertumpah, air ataupun sabun. Simpan barang kaca di tempat yang susah dicapai oleh kanak-kanak bagi mengelakkan terkena serpihan kaca jika terjatuh. Membersihkan ruang di dalam rumah juga di kawasan luar rumah bagi mengelakkan perhatian binatang berbisa seperti ular dan lipan dari masuk ke dalam rumah. Sentiasa menguasi dan mengingatkan kanak-kanak agar tidak melakukan sebarang perbuatan tanpa pengetahuan orang dewasa. Menyimpan atau mengingat talian kecemasan seperti polis dan ambulans sekiranya memerlukan bantuan selanjutnya meminta bantuan dari jiran-jiran sekiranya tidak tahu apa yang harus dilakukan atau ibu bapa tiada di rumah. Kita boleh mengelakkan kemalangan berlaku pada diri atau keluarga tak kira dalam mahupun di luar rumah sekiranya kita peka dan bertanggungjawab. Bersama-samalah berusaha agar perkara buruk yang tidak pernah diingini tidak menimpa kita maupun keluarga. Jadikan kisah-kisah mangsa kemalangan ini sebagai pengajaran supaya kita lebih berhati-hati melakukan sesuatu perkara. Ni, eh, tengok apa abang beli untuk Ana. Apa ni? Chili spray, pepper spray. Ni wisel apa ni? Sejak bila pula mak masak wisel ni? Sedap wisel Oh, buat lawak pula dia. Ni, benda ni semua ni tu Aina. Dan kali kalau Aina ha. kena serang, ha Aina guna ni. ni. Paper spray ni, spray kat mata dia orang. Bagi dia, mata dia orang pedih. Oh. Ni mana visel tadi? Ha, ni. ni oh. Tiup. Bagi orang lain semua tahu. Ya? Eh? Hmm. Barulah Aina tahu. Ingatkan nak buat mak masak tadi. Pandai-pandai je dia. Dalam zaman yang serba canggih dan moden begini tidak dapat dinafikan bahawa tahap keselamatan kita sentiasa berada dalam bahaya. Bukan semua kes yang berlaku dilaporkan kepada pihak berkuasa. Ini hanya menyukarkan lagi pihak berwajib untuk bertindak selebihnya. Peranan masyarakat, kita sebenarnya dari masa ke semasa memang mengadakan kempen-kempen pertegahan jenayah dan uh, kita panggil apa kita panggil uh, kita educate, aslinya lah, mendidik masyarakat Malaysia ni untuk uh, tampil ke hadapan dan sama-sama untuk membantu pihak polis untuk memerangi jenayah ni so salah satu uh, aktiviti yang kita buat adalah uh, kita memperkenalkan apa kita panggil community policing ataupun uh, kita panggil uh, penyebatan masyarakat so, dalam. Uh, aktiviti-aktiviti pentingan jenayah kita yang disertai juga bukan hanya jabatan-jabatan jabatan kerajaan tapi juga kita melibatkan apa kita panggil uh, NGO, non government agency. Contohnya uh, seperti MCPF, uh, Malaysian Crime Prevention Foundation. Okey, yang mana uh, MCPF ni setakat ni memainkan peranan yang yang cukup baik yang mana dia telah banyak memberi kesedaran kepada masyarakat kita tentang bagaimana kita boleh bantu pihak polis ini untuk sama-sama menangani jenayah yang berlaku. Pelbagai usaha telah dijalankan bagi mengelak daripada hal ini terus berleluasa di kalangan para pelajar. Namun ianya takkan berhasil jika ia tidak diendahkan pelajar dan tidak mahu mengambil berat tentang keselamatan masing-masing. Sehingga ia berlaku pada diri sendiri barulah mereka sedar sebenarnya semua langkah ini penting untuk dipelajari begitu juga dengan ciri-ciri keselamatan di dalam rumah walaupun jarang-jarang kes kemalangan di sini dilaporkan pada pihak berkuasa namun ia masih lagi penting lagi ia melibatkan nyawa serta keselamatan manusia saya akan uh menasihat memberi nasihat kepada pelajar-pelajar uh, yang pertama jangan sekali-kali melibatkan diri sekali dalam apa juga pelakuan jenayah yang ada sama ada curi, ragut, uh, samun dan sebagainya sebab kiranya -kira kita ada berniat untuk menyertai pasukan polis dan kita tidak boleh ada sebarang jenayah. Untuk itu, saya rasa saya menggalakkan semua pelajar-pelajar untuk menjadi patungan polis ini Demi untuk masa depan, sama-sama kita membenteras jenayah Dan kita akan hidup dalam satu negara yang aman dan damai Usaha yang dijalankan bukan setakat untuk kita Malah pihak berkuasa juga Bagi membantu mengurangkan kes kemalangan yang tidak diramal begini Keselamatan dijunjung keluarga terlindung mengutamakan keselamatan akan melindungi keluarga kita daripada menjadi mangsa kemalangan sama ada di luar atau di dalam rumah. Beringatlah dari saat ini. Assalamualaikum. Tak lah Tadi ha, abang sini dah kedai dia, dia beli ni ha Kata abang Sebab dia langkah berjaya-jaya Yelah menang kau kan oh, Bagus kalau macam tu Mak pun sekarang dah risau Maklumlah Macam-macam kes sekarang ni Colek lah Rogol lah lah Ya Allah, susah hati betul. Tak apa uh. Mak Aina pun dah selamat Tak apa-apa. Cuma Aina Lepas ni Aina kena hati-hati Eh? Eloklah kalau kamu ambil tahu Ha kita sekeluarga Kamu jawab saya Mak hmm. Ha sudah Pergi mandi dulu Lepas tu Kita makan sama sama Nak dulu eh? Ya yeah, ya yeah. ya